Saya juga terharu kerana ramai penduduk di sini masih bertanyakan ayanda saya, Datuk Seri Najib bosku. Ramai yang tanya, apa khabar bosku? Dia sihat ke? Dia apa? Dia masih kuat je. Alhamdulillah, ayanda saya masih kuat, masih bertenaga. Dia masih boleh mampu tersenyum walaupun di belakang tirai besi. Seorang yang begitu bersabar. Kalau saya ada dalam apa institusi Kajang tu, silap-silap dah koma 3 bulan. Tapi dia boleh senyum lagi, boleh tanyakan khabar. Okay, salam kepada semua rakan-rakan seperjuangan. Dan saya berharap kerajaan akan dapat membela beliau. Kerana saya yakin beliau telah dianiayai oleh sistem kehakiman negara. Tak maaf cakap. Tapi walau bagaimanapun, kami diasuh supaya menjadi setia kepada parti, setia kepada UMNO dan Barisan Nasional. Itu tetap kami perjuangkan, itu tetap kami dukung. Jadi semua saya harap apa kepimpinan tidak akan mengecewakan ayanda saya. Berilah beliau pembelaan yang sewajarnya. Walau bagaimanapun, pastikan kita bekerja untuk mengundi calon Barisan Nasional, calon Kerajaan Perpaduan, undilah Dato' Amiza, undilah calon nombor 3. Bangai! Langai, Langai, menang, menang, menang. Terima kasih. Sekian. Wabillahi taufiq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.